Halo guys. Halo guys. Jumpa lagi. Kakak Gen. Kita mau main Hot Wheels. Iya. Let's go. Let's go. Kita dapat mobil baru ya? Iya. Apa namanya? Riprod. Riprod. Warna hijau. Warna hijau. Green. Green. Kita lihat yuk. Ayo. Kita cobain mobilnya. Ya. Let's go. Go. Riprod. Ya. Green. Green. Hijau. Hijau. Yuk, kita balapan yuk. Ayo. Let's race. Not win. Not win. Try again. Try again. Ya. Kita coba lagi yuk. Ayo. Let's go. Go. Upgrade dulu ya. Ya. Upgrade. Upgrade. Race. Race. Mas kak, jumping. Ini kenceng banget. Ya belok belok belok, nos, nos. Belok belok. Mas kak, nos, nos lagi. Satu kosong. Satu kosong. Iya. You win. You win. Yuk kita coba lagi yuk. Ayo. Next race. Next race. Riprod. Riprod. Green. Green. Warna hijau. Warna hijau. Iya. Let's race. Race. Go.
Ready, set, go! Okay, guys. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. Bye. Bye.